الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد قال الإمام النووي في كتاب الأذكار نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين إلى أن قال رضي الله عنه فرع باب فيما يقول إذا عاد ذميا. Bab apa yang patut dibaca bila menziarahi seorang zimmi. Zimmi yakni non-muslim yang hidup bersama dengan kita dalam satu pentadbiran di bawah pemerintahan kaum muslimin. اعلم أن أصحابنا اختلفوا في عيادة الذمي فاستحبها جماعة ومنعها جماعة وذكر الشاشي الاختلاف ثم قال الصواب عندي أن يقال عيادة الكافر في الجملة جائزة والقربة فيها موقوفة على نوع حرمة يقترن بها من جوار أو قرابة. Qultu hadha alladhi dzakarahu asy-Syai' hasan. Yani berkenaan dengan hubungan kita dengan non-muslim dalam ziarah menziarahi. Secara umum ziarah menziarahi adalah satu amalan yang digalakkan. Wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutazawirina fiyya. Wajib mendapat kasih sayang aku dan cinta aku orang yang kasih mengasihi kerana aku, ziarah menziarahi kerana aku, dan juga saling bertemu kerana aku. Kemudian dalam kata-kata ini ada disebutkan berkenaan dengan menziarahi non-muslim. Katanya terdapat beberapa penjelasan dan perdebatan antara ulama berkenaan dengan menziarahi non-muslim yang kesimpulannya adalah merujuk boleh untuk berziarah. Dalam pendapat yang lain dianjurkan untuk berziarah bila mempunyai beberapa perkara yang anjurkan dalam syariat seperti non-muslim tetapi mempunyai hubungan kerabat, maka dalam hal ini dianjurkan untuk menyambung tali silaturrahim. Lebih digalakkan kepada mereka yang ada hubungan kerabat walaupun non-muslim. Dalam sabda Rasulullah SAW ketika beliau mengatakan kepada Bani Hashim atau kepada orang-orang Quraisy yang enggan untuk beriman kepada Rasulullah SAW, walaupun satu bangsa, satu kabilah, satu keluarga, ketika mereka enggan untuk beriman, baginda Rasulullah masih menunaikan hak kekerabatan dengan mereka sambil bersabda sa'abulluha bibalaliha. Yani jika tidak ada hubungan persaudaraan dalam Islam dan agama, masih ada hubungan kekerabatan dan kekeluargaan, aku akan basahinya ia. Maksudnya tetap akan dijaga dan silaturahim walaupun tidak beriman. Yang demikian dianjurkan untuk menjaga hubungan silaturahim kepada non-muslim bila ada hubungan seperti kekerabatan atau kejiranan atau hal-hal yang mempunyai hubungan kait yang boleh memberikan manfaat satu dengan yang lain walaupun tidak memeluk agama Islam. Nah, seperti mana dalam ayat yang saya bacakan pagi tadi, la inhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Allah tidak melarang kamu wahai orang-orang beriman menyikapi kepada orang-orang yang tidak beriman, yang tidak memusuhi kamu, tidak mengusir kamu, tidak
lam yukhrijukum, ya, tidak mengusir kamu untuk kamu berbuat baik kepada mereka. Al-Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berziarah kepada tetangganya seorang beragama Yahudi. Ketika sakit diziarahi oleh baginda Rasulullah. Nah, dalam ziarah itu baginda Rasulullah menawarkan kepada Yahudi tadi untuk memeluk agama Islam. Tidak memaksa, tapi menawarkan. Intinya di sini adalah baginda menziarahi kepada orang Yahudi tidak beriman kepada Rasulullah awalnya sebagai hak tetangga atau jiran. Naam. Faqad rawayna fi sahih al-Bukhari an Anas radhiyallahu anhu qala kana ghulamun yahudiyyun yakhdumu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam famarida. Anas bin Malik menceritakan ada seorang Yahudi yang berkhidmat atau bekerja kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakhdum an-nabi, khidmat kepada Nabi, tentunya khidmat dengan upah. Maknanya dikerja. Dalam hal ini kalau Islam itu katanya benci kepada orang kafir, Islam itu musuh kepada orang kafir, Islam itu jahat kepada orang kafir. Ini macam mana baginda Rasulullah memberi ruang kepada orang Yahudi untuk bekerja dengan beliau? Imam kepada seluruh kaum muslimin, baginda Rasulullah SAW. Perbuatannya, kata-katanya mencerminkan bagaimana agama yang dibawa oleh beliau tidak seperti apa dituduh oleh beberapa orang atau apa yang dilakukan oleh sebahagian daripada orang Islam yang tidak paham manhaj yang dibawa oleh Rasulullah. Baginda Rasulullah pernah mempekerjakan seorang bernama Abdullah bin Uraiqid sebagai penunjuk jalan dalam hijrahnya Rasulullah. Dia bukan Islam, dipekerjakan, diberi upah, dan beberapa orang yang lain yang bekerja walaupun ia kekal berada dalam agamanya dan tidak memeluk agama Islam. Nah, fama ridha Yahudi tadi sakit, fa'atahu Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'uduhu Nabi, maka Nabi menziarahinya. Faqada inda ra'sih, beliau duduk di bahagian kepala. Dalam menziarahi orang sakit adalah duduk di bahagian kepala, adabnya supaya mudah untuk melihat, mudah untuk berbicara. Jadi kalau orang sakit kadang-kadang suaranya tak kuat untuk diangkat, kalau dekat mudah untuk berbicara, mendengar apa yang dikata. Qala lahu aslim, maka Nabi menawarkan supaya masuk agama Islam. Fa nadhara ila abihi wa huwa indah, maka Yahudi tadi melihat kepada ayahnya yang ada di sampingnya, yakni memberikan isyarat, meminta izin, boleh ke saya ikut Rasulullah, yakni beriman. Yahudi tadi mengatakan ati' Abul Qasim, taatilah Abul Qasim, yakni ikutlah dengan dia. Yakni ayahnya pun walaupun tak memeluk agama Islam, dalam hal ini tidak disebut, tapi menyuruh anaknya untuk taat kepada Rasulullah. Tidak lain dan tidak bukan karena ayahnya melihat benarnya Rasulullah SAW sebagai Nabi dan akhlak yang ditunjuk oleh Rasulullah SAW yang ia mencerminkan tentang agama yang dibawa oleh beliau. Maka tidak benar apa yang dituduhkan kepada Islam dan kaum muslimin kalau Islam ini ganas, Islam ini jahat, Islam ini benci kepada orang kafir, Islam ini ingin bunuh orang bukan Islam. Semua adalah tuhmahan-tuhmahan yang dibuat dengan niat-niat jahat untuk merosakkan image Islam. Fa-aslam, maka Yahudi tadi masuk Islam. Fa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqul alhamdulillahilladzi anqadhahu minan nar. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menyelamatkan ia daripada api neraka. Yani baginda Rasulullah gembira dengan Islamnya orang Yahudi yang sakit tadi. Wa rawayna fi sahihai al-Bukhari wa Muslim al-Musayyib wa Musayyab ibn Hazm Walid Sa'id ibn al-Musayyib wa ibn Musayyab. Jadi perbahasan ulama ini Sa'id bin Musayyib atau Sa'id ibn Musayyab.
panjang lebar berkenaan dengan orang yang menyebutnya dengan salah, maka kata man sayyabani, kata barang siapa orang yang dia menghina aku dengan kata-kata musayyib, maka dia akan dihina oleh Allah Subhanahu wa taala. Kurang macam tu. Walhasil ulama memberikan penjelasan bahwasanya sebutan musayyib dan musayyab ada dua riwayat. Radhiyallahu anhu qala lamma hadarat Aba Talib al-wafah ja'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala ya am qul la ilaha illallah. Dalam Bukhari Muslim diceritakan bahwasanya Abu Talib, pak saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika sakit dan nazak diziarahi oleh Rasulullah. Dan baginda mengajak, wahai pak cik, ucapkanlah kalimat la ilaha illallah. Yani dalam hal ini baginda Rasulullah menziarahi non-muslim. Dalam hal ini yang pertama diziarahi adalah orang Yahudi, yang kedua diziarahi adalah Abu Talib, pak saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan perbezaan agama yang ada pada mereka. Kedua-duanya diziarahi oleh Rasulullah. Qultu fayanbaghi li'aid adh-dhimmi an yuraghibahu fil Islam. Maka aku berkata, kata Imam Nawawi, barang siapa yang menziarahi non-muslim daripada dhimmi, hendaklah mengambil peluang untuk memperkenalkan Islam dan mengajaknya kepada Islam. Wa yubayyin lahu mahasinahu wa yuhussuhu alaihi wa yuharriduhu ala mu'ajalatihi qabla an yasira ila halin la tanfa'uhu fiha taubatuh. Wa in da'a lahu wa da'a bil hidayah wa in da'a lahu da'a bil hidayati wa nahwiha. Yani bila menziarahi kepada non-muslim, dianjurkan mengambil peluang untuk memperkenalkan Islam, tidak memaksa, tidak menekan, tidak mengancam. Umpama barang yang ditawarkan untuk dibeli. So kita kalau nak menawarkan barang untuk dibeli, so kita akan cerita manfaat barang itu. Islam bila ingin diterangkan kepada non-muslim adalah dengan diterangkan tentang keindahannya, manfaatnya. Nah. Faslun fi salami 'anil mubtadi' wa man iqtarafa dhanban 'aziman qabla at-taubah. Al-bab mengenai tentang bersalam atau mengucapkan salam kepada al-fasiq atau al-mubtadi'. Yani al-fasiq atau al-mubtadi', orang yang melakukan bid'ah. Bid'ah yakni perbuatan yang bertentangan dengan yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bid'ah membuat sesuatu yang bertentangan dengan dasar-dasar dan kaedah-kaedah ammah yang ada dalam syariah, yang bertentangan dengan nusus, baik itu Quran dengan hadis atau apa yang menjadi takrir kepada Rasulullah SAW yang dijadikan neraca dalam hukum untuk membolehkan satu amalan atau tidak, walaupun amalan itu tidak ada di zaman baginda Rasulullah SAW. Seperti azan pertama pada hari Jumat tidak ada di zaman baginda Rasulullah. Pertama yang mengadakan adalah Sayyidina Uthman bin Affan, disebabkan oleh kerana ingin memanggil orang supaya datang lebih awal ke masjid. Yang kalau adanya azan pertama akan menjadi sebab orang dah standby kan masjid sebelum khutbah disampaikan. Yang kalau tak ada azan pertama, orang jadi lambat datang. Yang kedua seperti hal bid'ah yang tidak menyimpang dan bertepatan dengan kaedah-kaedah ammah al-kulliyat yang ada dalam syariah, seperti menghimpunkan Al-Quranul Karim daripada awal surat sampai akhir surat dalam satu buku, seperti dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq pada pemerintahannya, dan memilih rasam, bentuk tulisan dan pilihan bahasa
akan Al-Quranul Karim dengan bahasa Quraisy, yang itu dipilih, ditentukan oleh Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu pada pemerintahannya. Oleh sebab itu dikatakan mushaf yang sekarang ini adalah Rasam Uthmani atau Mushaf Uthmani. Berbeza dengan apa yang dihimpun oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, bukan pada kontennya ayatnya, tapi pada pilihan bahasanya atau bahasa Quraisy yang dipilih oleh Sayyidina Uthman bin Affan, karena Al-Quran diturunkan ala sab'ati ahruf, dengan 7 huruf, diantaranya 7 bahasa, 7 lahjah daripada lahjah Arab. Yang dipilih oleh Sayyidina Uthman adalah dengan bahasa Quraisy. Nah, adapun bid'ah yang menyimpang, kalau dalam Imam Nawawi ada membahagikan bid'ah kepada 5, kepada bid'ah wajib, bid'ah makruh, bid'ah sunnah, bid'ah harus, bid'ah haram. Ada 5 hukum pada al-bid'ah. Yang dimaksudkan di sini adalah orang yang membawa bid'ah yang haram, yaitu yang bertentangan dengan nusus dan bertentangan dengan qawaid ammah yang ada dalam syariat. Maka mereka yang mendatangkan perkara yang baru, bertentangan dengan kaidah dalam Islam, maka ia dikatakan bid'ah. Wa ammal mubtadi' wa man iktarafa dhanban 'aziman wa lam yatub minhu fayanbaghi an la yusallam 'alaihim wa la yurad 'alaihim as-salam. Kada qalahu al-Bukhari wa ghairuhu min al-ulama. Katanya kalau orang itu kekal dalam bid'ahnya ataupun orang itu kekal dalam dosanya, tak mau berhenti, tak mau bertobat. Tentunya dosa di sini adalah dosa yang dilakukan secara terang-terangan. Dosa yang dilakukan tidak merasa malu dengan perbuatan dosanya. Dosa yang dikempenkan kepada orang lain untuk melakukan dosa sepertinya. Maka sebagai sikap ta'zir, sebagai sikap menghukum atau sikap untuk menegur dengan keras kepada orang yang membawa bid'ah seperti itu adalah ketika salam tidak dijawab atau kita pun tidak mengucapkan salam pada dia. Tujuannya untuk menyampaikan risalah dan message akan perbuatannya itu yang menentang kepada atau bertentangan dengan daripada syariat Islam. Nah, agar supaya ia kembali ke pangkalan yang benar. واحتج الإمام أبو عبد الله البخاري في صحيحه في هذه المسألة فيما رويناه في صحيحي البخاري ومسلم في قصة كعب بن مالك رضي الله عنه حين تخلف عن غزوة تبوك هو ورفيقان له قال ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كلامنا قال وكنت آتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسلم عليه فأقول hal haraka syafataihi biraddis salam am la. Diberi contoh atau dalilnya daripada peristiwa yang berlaku kepada seorang bernama Ka'ab bin Malik, yang mana beliau bersama dengan 2 sahabatnya yang tidak ikut bersama dengan Rasulullah dalam peperangan Tabuk tanpa ada keuzuran. Ketika Nabi tanya kenapa kamu tidak ikut, maka dia memberitahukan tak ada apa-apa keuzuran, dan dia mengaku kalau beliau berbuat silap, dan pada ketika itu perbuatan silap itu dilakukan dengan sengaja, dan baginda Rasulullah ingin menjadikan pengajaran bukan hanya kepada yang berbuat salah tetapi kepada yang lain, supaya kesalahan tidak dilakukan bila orang yang bersalah tidak dihukum. Jadi hukuman itu untuk menginsafkan orang yang bersalah. Hukuman itu adalah untuk menghalang orang lain untuk tidak berbuat salah. Jadi hukum itu mempunyai 2 fungsi. Menginsafkan orang bersalah. Yang kedua adalah untuk menghalang orang lain supaya tidak berbuat salah yang sama, karena kalau berbuat salah akan sama dihukum seperti fulan yang dihukum tadi. Ka'ab bin Malik oleh kerana ia tidak ikut dalam perang setelah diperintahkan oleh Rasulullah, maka dia melakukan satu kesalahan dan kesalahan itu diakui olehnya, dan ini adalah sifat yang mulia kepada Ka'ab bin Malik dan 2 teman sahabatnya yang
ketika melakukan kesalahan mengaku berbuat salah. Satu hal yang sangat mulia bagi orang yang berdosa dan bersalah kalau dia mengakui kesalahan dan berusaha untuk berhenti daripada berbuat salah. Oleh hadza, kalau orang yang menyesal karena berbuat salah ditemani oleh Allah Ta'ala. Qala ana indal munkasirati qulubuhum min ajli. Saya akan berada pada orang yang hatinya menyesal karena aku. yakni bila menyesal akan kesalahannya dan bertaubat kepada Allah, saat dia menyesal tu dan aku berada padanya. yakni ia berpeluang orang itu tu berubah menjadi orang yang mulia di sisi Allah. Walaupun awalnya ia bersalah, kalau ia mengaku salah dan ingin berubah, ingin berhenti dan bertaubat daripada kesalahan. Berbeza dengan golongan kaum munafikin yang sama-sama ketika itu tidak ikut dalam perang Tabuk, tapi tidak menyesal, tapi tetap mencari alasan kalau tidak ikut dalam perang adalah satu hal yang perbuatan yang tidak bersalah bagi mereka. Sehingga macam-macam alasan yang mereka kemukakan kepada Rasulullah. Yang mengatakan sakit, yang mengatakan tak mampu, yang mengatakan tak ada orang yang nak jaga keluarga, 1001 alasan. Orang-orang munafik membawa alasan-alasan untuk tidak ikut dalam perang, sementara 3 sahabat Nabi ini mengaku kalau tidak ada sebab. Maka dihukumlah ketiga-tiganya, diantaranya adalah dilarang kepada kaum muslimin untuk berbicara kepada ketiga-tiga orang itu, termasuk Ka'ab bin Malik. Kata Ka'ab, aku datang kepada Rasulullah dan aku mengucapkan salam kepada dia, yakni kepada Nabi. Dan aku tengok Nabi gerakkan bibirnya atau tidak, menjawab salam atau tidak. Ia menunjukkan waktu itu ketika salam pun juga Ka'ab bin Malik salamnya tidak dijawab oleh kaum muslimin, sebagai hukuman atas perbuatan salah yang mereka lakukan. Jadi bila orang dilarang untuk menghijrahkan diri, yakni orang itu dilarang untuk tidak bercakap dengan sahabatnya lebih daripada 3 hari, walaupun ada masalah, hanya dalam bersifat hukuman kepada orang-orang fasik dan mubtadi', bila ia terang-terang kempen pada hal bid'ahnya atau hal-hal yang bercanggah dengan syariat, maka dalam hal ini sebagai hukuman dan dia supaya berhenti daripada perbuatan yang salah itu, kita tidak menjawab salam bila ia mengucapkan salam, sebagai teguran dan hukuman, bukan untuk memutuskan perhubungan. Naam. Qala al-Bukhari, qala Abdullah bin Salim وقال عبد الله bin Amr, la tusallimu ala syarabatil khamri, kamu jangan ucapkan salam kepada orang yang minum arak, yakni sengaja minum arak, tak mau bertaubat kepada Allah Ta'ala. فإن اضطر إلى السلام على الظلمة بأن دخل عليهم وخاف ترتب مفسدة في دينه أو دنياه أو غيرهما إن لم يسلم سلم عليهم. Kecuali kalau dalam keadaan darurat. Kalau tak salam, maka mungkin dia akan kena hukum ke, kena ta'zir ke, contohnya kepada orang-orang yang berkuasa dan dia zalim, menggunakan kekuasaannya untuk melakukan kezaliman. Kalau kita tak salam kepada dia, maka boleh dihukum. Baik kita salam kepada dia. Qala al-Imam Abu Bakar bin al-Arabi, qala ulama yusallim wa yanwi anna salama ismun min asma'illahi ta'ala, al-ma'na Allahu alaikum raqib. Katakan kalau niat salam kepada orang-orang yang zalim, salamnya adalah mempunyai arti Allah menyaksikan apa yang kamu lakukan. Nah, wa amma as-subyan fa sunnatu an yusallim alaihim. Faslun fi anna as-salam ala subyan min as-sunnah. Kalau sunnah mengucapkan salam hatta kepada kanak-kanak. Warawina fi sahih al-Bukhari Muslim an Anas radhiyallahu anhu annahu marra ala subyan fa sallama alaihim. Qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu. Anas bin Malik lalu di hadapan anak-anak
kemudian mengucapkan salam. Dan beliau berkata, aku melihat Nabi mengucapkan salam kepada anak-anak. Wa fi riwayatin Muslim anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra ala ghilmanin fa sallama alaihim. Wa rawayna fi sunan Abi Dawud wa ghairihi bi isnad sahihain an Anas anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam marra ala ghilmanin yal'abun fa sallama alaihim. Anas menceritakan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu di hadapan anak-anak yang sedang bermain, Nabi mengucapkan salam kepada mereka. Salam kepada anak-anak, doa kepada mereka. Salam kepada anak-anak, mengajarkan kepada mereka supaya menjawab salam. Salam kepada anak-anak, mengajarkan kepada mereka supaya membiasakan mengucapkan salam pada orang lain. Walaupun kanak-kanak. Warawayna fi kitab Ibn Sunni wa ghairihi faqala assalamualaikum ya subyan. Nabi kalau bersalam kepada anak-anak, assalamualaikum ya subyan. Salam sejahtera untuk kamu wahai anak-anak. Nah, wallahu taala alam bissawab. Insyaallah kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang berkenaan dengan salam. Wih, panjang salam ini Allah. Salam saja panjang. Allah sahaja namanya assalam. Allah pun juga menyampaikan salam. Antaranya orang-orang yang mendapatkan salam dari Allah selain daripada para anbiya adalah As-Sayyidah Khadijah alaiha salam wa radhiyallahu taala anha. Dan saya ingat ada Sayyidah Aisyah, juga Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Wallahu taala alam. Al-Fatihah wa syukurna Rasulullah وأهل بيت أصحابه ذرة المتن وسلم النوين الله لدرجاتهم بجنة فنهم شرارا من في الدنيا صار شام الآخر الدنيا والآخرة ولا حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.